ada ke yang bubuh gambar kuda laut macam dia? Betul, masih apa? Kapak. Kapak. Aku cek tak ada. Ada, bau turun. Mission accomplished. Buat cek kapak tu. Wah lama. Oh yo, body kau ramainya. 2, 4, 6. Kau sembang je. Aduh ah. Syak ah. Reloading. Tu lah. Rocket load. Masih mah. Mission accomplished. Reload. Mission failed. What's up, Duke? Rocket load. Fire in the hole. Headshot. Double kill. Changing back. Ada tiga orang kat ni. Mana ada? Dia changing map. Reload. Allah. Game ni lah.